Dapat singgah. Video. Ini air tangki. Air sinki. Yep. Pilih atas. Ni bilik first bilik. Ni ada tingkap menghadap keluar. Ada plug dua. Bilik tengah. Tak ada tingkap. Tak ada plug aircon kalau nak pasang. Ada plug di situ. Bilik yang ketiga tak ada kipas. Boleh pasang kipas siling, kipas siling, kipas dinding. Ada tingkap. Ada aircon untuk plug aircon, plug toilet. Toilet. So, atas ni dia slow sikit lah. Air daripada tangki. Air daripada tangki. Bawah tu dia pressure tak sikit. Okay, itu sahaja.